pergi pada gold, okay, gold agak menarik, okay, sebab ramai yang mungkin tengah orang kata tengah floating, especially siapa yang sell, okay. Kenapa saya kata ramai mungkin akan floating sell? Sebab apa? Market membuat sesuatu pergerakan yang jauh daripada 1800, okay, dia turun almost pergi ke 1688, okay, almost dekat $120 lah, okay. Itu adalah satu pergerakan yang besar. Jadi kebanyakan orang anggap US dollar akan kuat ataupun gold bearish lah. Ini adalah dalam time frame yang besar. Tetapi apa yang berlaku yang menarik, okay, minggu lepas adalah kita nampak, okay, gold daripada bottom ni dia naik sampai 1750, okay, lepas tu dia turun balik sampai ke 1723, okay, ataupun 1720, okay, and then since then dia break this 1750 punya range pergi dekat 1760. Kebanyakan orang anggap ini adalah satu resistance yang kuat dekat zone tu, antara 1760 hingga 1765, okay. Sebab itu adalah zone yang sebelum ni pernah jadi orang kata support, okay, ataupun masa dia turun tu dia menjadi support. Kalau nak tengok secara detail boleh pergi dekat time frame yang kecil, okay. So sinilah yang saya maksudkan, okay. So bila kebanyakan orang start kat sini nak sell, okay, tetapi apa yang market buat adalah dia breakout, dia terus pergi ke 1780, okay. Even orang anggap 1775 ni akan jadi resistance, tapi dia naik lagi, okay. Jadi saya rasa mungkin ada yang dah MC, okay, tapi siapa yang cukup margin mungkin masih floating lagi lah, dengan harapan kat sinilah sekarang ni datanya teknik harapan, at least kita expect dia turun, okay. Okay, of course sebagai trader kalau boleh saya nak dia turun at least sampai 1760 ataupun 1750, okay, sebelum dia naik. Tapi dari segi technical ataupun dari segi fundamental, okay, kalau hari Jumaat dia tak break 1765 and close above kat sini, mungkin ada peluang dia turun ke bawah, okay, ataupun turun ke bawah lagi sikit lah, antara 1700 ataupun 1690. Masalahnya hari Jumaat dia break ke sini and sekarang ni dia close dekat 1780, okay. So jadi market sekarang ni dalam tanda soal ataupun tanda tanya, okay. Ada tak market akan push lagi sikit pergi ke 1800 ataupun 1805 sebelum turun. Jadi kalau benda tu berlaku, rasa kebanyakan trader, okay, at least yang saya kenal lah, okay, mungkin akan exit kalau benda tu berlaku, kalau US dollar melemah, okay. Tetapi kalau hari Isnin kalau ada gap down, okay, katakan dia turun sedikit, then kemungkinan ada harapan at least turun ke bawah 1760 ataupun 1755, okay, ataupun 1750 ni, maknanya dia turun, maknanya kita expect dia turun macam ni, okay, zone ni jadi support, okay, ataupun support become resistance become support, and then baru dia push ke atas, okay, sebelum dia naik lagi sekali. Sekarang ni market expect pergerakan yang macam ni, okay. So kalau tanya saya pun expect ataupun harap-harap dia berlaku macam tu, okay. Kita nak US dollar kuat sedikit, okay, sebelum gold naik ke atas. Jadi price level yang kita kena assume, okay, kat sini 178 lebih ni sama ada dia break besok ataupun dia turun dahulu. Kalau dia turun dahulu, kalau tanya saya, kita cari peluang buy lah, okay. Tapi kalau dia break 1750 dan ada harapan dia pergi ke bawah lagi sedikit, baru kita tahu sama ada dia ke atas ataupun dia sambung ke bawah. Jadi 1760 hingga 1750 menjadi zone yang decide sama ada dia sambung bullish ataupun bearish. Tetapi kalau siapa nak sell, mungkin boleh tunggu ke atas, okay, 1800 untuk sell, okay. Siapa
nak buy, maybe somewhere dekat sini lah untuk buy. So itu secara ringkas penerangan pasal gold. Okay. Tuan Irwan, gold, minta maaf sebab kita baru go through gold. Okay. Tapi secara, tak apalah, saya tunjuk lagi sekali saya punya screen. Yes. Mungkin ramai masih rasanya mungkin floating sell gold ataupun tertanya-tanya kenapa tiba-tiba gold menjadi kuat. Okay, so tadi saya dah Okay, saya tengah share screen, Bun. Ada nampak? Ada. Okay. So, saya rasa tadi saya dah bagi tahu ada data hari Jumaat tu, okay, yang apa tu, Michigan Consumer Sentiment Index tambah dengan ada beberapa pergerakan dekat bond yield and then also kelemahan US dollar membuatkan gold ke atas sebab kebanyakan orang, okay, bila pergerakan yang macam ni kita panggil impulsif atau motif yang turun almost dekat $100 lebih, okay, jadi orang ingatkan dekat Fibo 50, okay, ataupun dekat Fibo 61.8 akan ada retracement ataupun sambung ke bawah. Sebab first thing kita nampak dekat 1750 dia cuba datang, lepas tu dia turun dekat 1720, and then bila dia naik tu orang cuba ambil peluang untuk sell on rally sebab orang semua anggap 1750 hingga 1755 adalah resistance untuk dia sambung ke bawah. Tetapi apa yang berlaku, dia cuma turun masa PPI punya data, dia cuma turun sampai 1740, okay, ataupun masa CPI data, okay. Lepas tu dia naik, dia range sekejap, okay. Tapi lepas dia break 1760, okay, ramai orang anggap benda ni akan jadi resistance untuk disambung ke bawah. Tetapi apa yang berlaku lepas data Michigan keluar, Consumer Sentiment Index, dia terus naik. Maknanya US dollar melemah. Okay, and then bond market pun bila dia naik, lepas tu dia turun, menyebabkan gold pun naik. Jadi macam tadi saya bagi tahu, okay, kebanyakan orang start dekat sini. Okay, siapa yang start sell dekat sini, okay, sama ada dia MC ataupun dia masih floating merah lah. Okay, jadi kita ataupun kebanyakan market analyst anggap dia akan close below 1750 supaya dia boleh ke bawah dia punya bearish pressure. Tapi pasal dia naik ke atas and tak ada retracement even sampai 1775 ataupun 1770, okay, dia masih dekat atas. So sekarang ni market tertanya-tanya, ada tak dia ada peluang untuk naik ke atas sampai 1800 sebelum turun. So ini adalah satu tanda soal yang sekarang ni market akan tunggu apa yang berlaku besok pagi. Kalau katakan market gap down sampai 1770 atau 1765, mungkin dia akan naik, okay. Kalau dia tak break yang ni, then ada peluang dia turun ke 1750 ataupun a bit deeper to 1740 balik. Lepas tu dia masih maintain kat sini, then kemungkinan dia boleh turun ke bawah. Tetapi kalau dia tak boleh nak break, dia masih ke atas ataupun dia tak boleh nak break yang ni, dia ke atas, dan kemungkinan besar kita mungkin boleh cari peluang dari atas sebab dia tak boleh nak break 1760. Okay, maknanya dia kemungkinan besar dia naik ke atas, peluang dia adalah lagi cerah. Okay, so tambah pula fundamental sekarang ni kita nampak US dollar tiba-tiba melemah lepas yang apa Michigan Consumer Index. Jadi kita expect hari Selasa yang tadi saya tunjuk ada apa tu Jeremy Powell ada speech. Jadi kemungkinan besar market turun dahulu. Okay, and then kalau Jeremy Powell katakan market turun dahulu sampai hari Selasa ataupun sekat sini, lepas Jeremy Powell katakan dovish ataupun dia orang kata agak apa US dollar strength, then kita nampak gold akan ke bawah. Tapi kalau Jeremy Powell a bit dovish, then kita boleh nampak daripada sini mungkin gold ke atas baru ke bawah, lepas tu sambung ke atas. So dia punya level adalah sekarang ni kita kena watch out adalah 1750 dengan somewhere dekat 1730. Kalau benda ni break, then most likely dia akan test this support again. Tapi kalau kat sini dia hold ataupun kat sini dia hold, kemungkinan besar dia akan pergi ke atas balik. Maknanya dia start balik. Dari mana dia mula, dia turun, lepas tu dia naik balik ke tempat yang asal. Jadi dia caught siapa yang buy,
keluar market, siapa yang sell, keluar market kat sini, lepas tu dia ambil semua orang. Lepas tu baru dia sambung ke atas. Okay, itu adalah biasalah permainan market. Okay,